Dalam betul, tapi timing lambat, di keluar satu. Okey. Buat 70. Okey, habis 30, apa kita nak buat? Terus bagi tembusan sebanyak dua kali saja. Okey, bos. Masuk. Tekan lagi sebanyak 30 kali. Okey. Ini kita buat 30 kali. Masuk. Kita akan pergi. Pak kompres, kita akan pergi mana? Kita akan pergi dekat sini. Lepas tu dia akan pusing dekat sini. Sebanyak 13. Okey. Tapi bukan 13 lah, dia 9-10 lah. Dia 3 5 hembusan awal 10 11. Betul, 10. Sebab 5 kan. Okey. Cukup 5 ni dia panggil satu pusing. Kan tekan dulu. Okey, pusingan ni dimula dengan tekan dulu. Okey, betul lah. Jadi kita mula 5. 5 tu tak kira lagi lah, betul. Okey, jadi kita mula dengan tekan. Untuk kita mula 1. Tekan. Embus. 2. Tekan. Embus. 3. Tekan. Embus. 4. Tekan. Embus. 5. Maknanya selepas kita embus, kita buat fungsi dengan baik. Selepas tekan, kata pecah. Boleh, kan? Sekarang ni saya nak tunjuk daripada awal sampai habis. Okey, boleh? Saya terasa sikit dah. Okey, yang pertama protokol dia duit. Anyway, muka sarang pernafasan kita mengiringkan dia. Tengok dalam mulut. Okey, tengok dalam mulut. Kalau ada apa-apa keluarkan, pergi pada B. Check pernafasan dia, 3M. Oh, tak ada pernafasan, terus bagi bantuan pernafasan. Pegang ni, pegang sini. Turun. Okey. Terus bagi bantuan pernafasan sebanyak 5 kali bagi yang pertama, eh. Okey. 2 urusan. 1. 5. 5 kali ya. Okey, tak ada lagi penambahan. Kalau tak ada lagi tadi, terus kan. 30. Lima ya, terus cek tadi. Okey, ada. Okey. Apa jadi kalau dah ada? Tuan, baring kan? Jadi kalau tuan-tuan nak tarik sebelah kanan, yang ni bagi straight. Tangan. Okey, terus. Yang ni terus angkat. Okey. Terus tarik, pegang pada pinggang dia, terus. Okey. Yang ni awal ni boleh letak sini lah. Boleh letak. Okey. Yang ni tuan-tuan boleh letak sini. Supaya macam boleh jadi bantal. Terus tarik. Tidur lah. Tidur. Okey. Lepas tu tuan-tuan boleh.
boleh check lah. Kalau dalam macam ni, terlontok ni, tetap kena check lah. Takut nanti kita ada yang tak ni, kena check. Tanya dia, apa mandi tadi? Mana mak? Oh, mak. Okay, kita pulang. Maksudnya rawatan kita, sampai tu kita yang tanya dia. Terlontok kita kena tanya dia. Satu, kita nak pastikan dia ni memang waras lah. Yang kedua, kita nak mendapatkan maklumat. Tuan nanti, dah tentu untuk mendapatkan maklumat kan. Yang ketiga, kita nak pastikan dia ni bercakap supaya kita tahu yang dia ni bernafas. Okay? Bercakap ni adalah indikator untuk menentukan orang ni bernafas atau tak. Okay? Kalau dia tak boleh cakap, kemungkinan besar udara tak boleh lalu tak disuara. Okay? Orang bisu tu lain lah. Tapi orang bisu biasanya akan cukup juga kan. Okay? Dan soalan, ini dia panggil apa? Baringan pemulihan ataupun posisi Baring. Berapa kali ni, bos? 5. Okey, 5 kali. Picit hidung, dongak kepala. Dongak kepala, dongak. Mata jeling kat dada. Tuan, satu lagi tangan pegang ni, bawah dagu. Dongak dia. Angkat kepala dia. Ha. 3. Ni dah dah. Okey, jap. Sampai dulu sini. Okey, sekali dan bos. Saya nak tengok kedudukan tangan dulu, jangan tekan. Letak tangan dekat dada dia je dulu. Antara bawah ni. Okey, jap. Lurus. Nah, bagi lurus, tuan bagi tegang. Bagi apa? Cekang. Lepas ke. Apa kali nak tekan? 30. Okey, tekan. 1, 2, 3. Mana yang jalan aku tu, Pry? Ini jalan hijau. 1, 2, 3. Dia pergi habis. Tengah. Dah 30 kali.
cukup berapa? Tekan. Cukupkan 5 kitaran. 1, 2, 3, 4, 5.